Sidang media ini akan diadakan khusus berkenaan dengan tuntutan mayat sah di Mahkamah Jenayah Antarabangsa terhadap Israel atas jenayah perang dan pelanggaran resolusi 2334. Jadi saya akan bacakan kenyataan media kami. Sidang media ini diadakan bagi memberi taklimat mengenai perkembangan terkini inisiatif Mai Aqsa untuk mendesak ICC mendakwa Israel atas jenayah perang dan pelanggaran resolusi 2334 Majlis Keselamatan Bangsa-Bangsa Bersatu. Kami ingin memaklumkan perkembangan terkini mengenai hal ini sekembalinya delegasi peguam Mai Aqsa ke ICC The Hague pada 30 April sehingga 3 Mei yang lalu. Resolusi 2334 ini adalah berkaitan dengan perisytiharan bahawa tindakan Israel membina penempatan haram adalah satu tindakan yang tidak sah di sisi undang-undang antarabangsa dan juga merupakan pelanggaran hak asasi manusia. Sidang media ini juga diadakan bertepatan dengan genapnya 71 tahun peristiwa Nakbah yang mengakibatkan pembentukan negara haram Israel pada 15 Mei 1948. Sudah genap 71 tahun. Sehingga diingatkan semenjak peristiwa itu pihak Zionis Israel belum pernah dibawa ke mana-mana muka pengadilan terhadap jenayah perang yang mereka lakukan saban hari ke atas rakyat Palestin. Misi terbaru Mai Aqsa telah bertemu dengan wakil-wakil ICC dari bahagian sokongan guaman, bahagian kerjasama antarabangsa dan bahagian analisis situasi Mahkamah Jenayah Antarabangsa, khususnya dari pejabat Ketua Pendakwa Raya ICC. Penjangan yang diadakan adalah susulan komunikasi Mai Aqsa pada 17 Oktober 2018 dan pertemuan pertama pada 20 Disember 2018 di ICC The Hague. Walaupun pada awalnya pihak ICC mengakui asas hujah Mai Aqsa adalah meyakinkan, namun pihak Mai Aqsa tidak berpuas hati dengan kelewatan penyiasatan yang dijalankan oleh pihak ICC untuk memastikan pendakwaan dapat dilakukan secara rasmi. Pihak Mai Aqsa telah mengemukakan tiga hujah utama bagi membidas kelewatan ICC dalam aspek ini. Pertama, hujah mengenai resolusi 2334 UNSC yang menjadi asas pada tindakan Mai Aqsa. Pada hakikatnya, Israel telah melakukan pelbagai pelanggaran resolusi tersebut dengan berdegil menceroboh, menerobohkan dan membina penempatan haram di wilayah Palestin. Terkini pada minggu lepas, 20 kediaman milik rakyat Palestin dirobohkan di daerah Isawiya, Baitul Maqdis, manakala dalam satu laporan yang dikeluarkan mengesahkan bahawa Israel telah membina lebih 20,000 penempatan haram dalam tempoh 10 tahun. Ini yang berlaku. Keduanya, hujah kami ialah pihak ICC sendiri telah mengakui menerima pelbagai bukti mengenai kekejaman Israel bukan sahaja berkaitan pencerobohan di wilayah Palestin, tetapi pembunuhan, pengusiran dan tindakan biadab terhadap penduduk Palestin, khususnya anak-anak kecil yang hendak ke sekolah ataupun wanita. Yang ketiga, tempoh 4 tahun setelah Palestin menyertai Statut Rom pada 1 April 2015 adalah memadai untuk melihat tindakan berkesan ICC dalam menyelesaikan penyiasatan dan memulakan pendakwaan terhadap Israel secara formal. Hal ini sangat menghairankan kerana sebagai sebuah institusi keadilan antarabangsa, ICC sepatutnya menunjukkan contoh kehadapan dalam proses mencari keadilan sejagat. Pihak Mai Aqsa tidak berpuas hati dengan alasan kelewatan yang diberikan pihak ICC yang sepatutnya memastikan pihak-pihak pengadu atau mangsa kekejaman mendapat layanan yang adil dan saksama. Pihak Mai Aqsa berpandangan bahawa kelewatan ICC ini, dan ini adalah pemerhatian kami berdasarkan perbincangan yang telah diadakan dengan pihak ICC, adalah diakibatkan bukan sahaja birokrasi dalaman ICC tetapi juga tekanan-tekanan pihak tertentu yang tidak mahu kebenaran didedahkan mengenai nasib sebenar rakyat Palestin yang ditindas. Setelah perbincangan mendalam diadakan, pihak ICC memberi gambaran bahawa analisis dan penyiasatan mereka terhadap kes ini telah sampai ke peringkat akhir, iaitu setelah mereka ditekan berulang kali, mereka mengatakan bahawa penyiasatan ini hanya tinggal beberapa bulan sahaja sebelum mereka boleh memulakan proses pendakwaan yang rasmi.
dan mereka memberi jaminan kepada delegasi Mayaksa bahawa tempohnya hanya tinggal beberapa bulan sahaja lagi sebelum penyiasatan dapat diselesaikan dan pendakwaan secara formal dibuat terhadap Israel. Pada masa yang sama, pihak ICC menggariskan beberapa langkah yang pihak Mayaksa dapat lakukan untuk membantu mereka dalam menyempurnakan penyiasatan dan pendakwaan terhadap Israel nanti. Justru Mayaksa akan meningkatkan kerjasama erat dengan pihak berkuasa Palestin, khususnya melalui kedutaan Palestin di Malaysia, di samping melobi melalui pertubuhan-pertubuhan antarabangsa, termasuk melalui Coalition of International Criminal Court ataupun CICC, ya, untuk memastikan proses pendakwaan terhadap Israel dapat dilaksanakan secara berkesan. Selain itu, hasil pertemuan delegasi Mayaksa dengan Tuan Yang Terutama Tuan Dr. Anisi bin Ibrahim, iaitu perwakilan tetap Malaysia ke UNESCO di Paris, pihak Mayaksa akan mengusahakan satu inisiatif baru supaya negara Palestin dapat mengemukakan satu usul di UNESCO dengan sokongan Malaysia untuk mengutuk tindakan pembasmian budaya ataupun cultural genocide Zionis Israel yang sedang dilakukan ke atas rakyat Palestin. Dan akhirnya, pihak Mayaksa menyeru kepada semua masyarakat antarabangsa ataupun mahupun tempatan agar sama-sama membuat desakan dan memberi tekanan supaya Israel benar-benar dapat dibawa ke muka pengadilan. Kami berharap agar segala inisiatif yang dilakukan ini akan memberikan impak yang sewajarnya agar kezaliman dan kekejaman yang dilakukan rejim Zionis Israel terhadap rakyat Palestin dapat diadili dengan seadilnya melalui segala peruntukan perundangan antarabangsa yang ada. Yang penting, negara Palestin dan rakyatnya perlu diberikan hak untuk wujud dengan aman dan adil, maka manakala Baitul Maqdis dan Masjidil Aqsa perlu kekal menjadi milik umat Islam tanpa sebarang gangguan dan campur tangan Israel. Sekian itu adalah teks kenyataan media yang telah disediakan, dan saya minta kalau boleh diedarkan teks tersebut untuk rujukan pihak media, dan kalau ada sebarang persoalan yang nak ditanya berkenaan dengan inisiatif ini, saya dan juga Dr. Nur Azman bersedia untuk memberikan respon sewajarnya. Sementara tunggu soalan ataupun diedarkan tu, saya ingin nyatakan kami masih menunggu lagi duta dari Palestin. Duta Palestin itu datang sebab dia ada program, dia cuba datang. Ada hal sedikit mungkin terlewat, masih menunggu. Baik, ada apa-apa soalan ataupun ada apa-apa yang nak dibangkitkan berkenaan dengan tuntutan resolusi 234 di ICC? Terus siapa yang dia ambil? Pasal sebelum ni rasanya isu kan kita asyik besar-besar, tapi tak mana. Bezanya kali ini, pasal kita telah ada satu komunikasi formal dengan pihak pejabat pendakwa raya, ya, ketua pendakwa raya itu OTP, dan berdasarkan kepada pertemuan, dua pertemuan setakat ini, kita telah kemukakan bahan-bahan 2334. Kita lihat pihak analisis situasi, ya, yang berada di ICC itu, mereka mengatakan bahawa mereka menerima banyak bukti, ya, dan banyak juga asas-asas lain yang menjadi sebab ataupun punca penyiasatan kepada ICC. Sebab itu kita pergi buat kali kedua yang ini, kita nak tahu apa dia selepas ini yang mereka boleh lakukan untuk memastikan bahawa pendakwaan secara rasmi itu boleh diadakan. Dan mereka memberi jaminan bahawa hanya tinggal beberapa bulan saja lagi sebelum pihak proses pendakwaan terhadap Israel itu boleh dimulakan. Ini berdasarkan jaminan pihak ICC sendiri, dan mereka memohon kerjasama sekiranya kita boleh menyerahkan lebih banyak bukti, ya, untuk mereka memulakan. Dia biasanya selepas ada penyiasatan awal yang telah dimulakan sejak tahun 2015, selepas ada penyiasatan awal itu, kalau mereka memutuskan untuk memulakan pendakwaan, maka dia akan ada satu lagi proses dipanggil pre-trial chamber. Pre-trial chamber ni dia akan
meminta izin daripada mahkamah untuk menggunakan pendakwaan. Jadi saya fikir dalam keadaan sekarang ini lebih banyak tekanan perlu diberikan, pasal kami bertindak sebagai organisasi masyarakat sivil, dan bukan sahaja MyAksa yang melakukan inisiatif ini, pelbagai NGO lagi yang di seluruh dunia, di Eropah dan sebagainya, yang juga melakukan tindakan-tindakan dari aspek lain juga, mengemukakan bukti-bukti. Jadi kalau ikut pejabat pendakwa raya di ICC itu, mereka memerlukan bukti-bukti yang sangat kukuh. Sebab itu mereka sangat berhati-hati. Tapi pada masa yang sama kita lihat umum mengetahui bahawa tekanan daripada Amerika Syarikat sendiri tentang pemberian visa untuk menyiasat sebagai contoh itu mungkin terkait secara tidak langsung dalam kesalahan dengan undang-undang antarabangsa mengikut Convention Genocide. Soalan yang sama juga kami tujukan kepada pihak ICC, dan mereka mengatakan bahawa ada bukti yang cukup, ada bukti yang masih mereka memerlukan untuk melakukan dokumentasi. Kita juga bekerjasama dengan pejabat pihak berkuasa Palestin, dan mereka mengatakan bahawa mereka telah memberikan beberapa senarai saksi-saksi yang kita sekarang ini sedang meneliti untuk membantu juga usaha ke arah meyakinkan lagi pihak pendakwa raya bahawa sudah tiba masanya untuk Israel itu didakwa, dan tidak boleh hanya setakat 4 tahun kesan. Sejak daripada tahun 2015 sampai sekarang, mereka masih memberikan alasan buktinya banyak tapi masih belum boleh memutuskan. Itu yang kita desak tu juga. Kalau yang dilaporkan dalam media itu macam intimidasi lah, ataupun ugutan-ugutan yang diberikan kepada pasukan ya, wakil-wakil daripada ICC. Itu yang kami perolehi daripada media. Tapi kalau kita bertanya sendiri dengan pejabat pendakwa raya itu, memang mereka mengatakan bahawa wujud tekanan-tekanan daripada Amerika khususnya untuk mereka menggugurkan penyiasatan dalam bentuk ini lah, dalam bentuk ucapan-ucapan, dalam bentuk kenyataan-kenyataan media oleh para pemimpin Amerika khususnya. Saya masih inilah Tuan Azri, terima kasih. Pasal berdiri kan lama kan? Ya. Yeah. Kita dah banyak ambil inisiatif untuk mendakwa Israel. Ya. Yeah. Pada masa itu, sama ICJ pun ada keluarkan statement sebelumnya, Israel pun tak termasuk. Adakah kita yakin kita mampu untuk mendakwa Israel? Okey, setakat dakwa tapi yeah. Yang sekarang ni ada kemungkinan untuk Israel, dan bukan hanya setakat kemungkinan tapi kemungkinan itu kuat, pasal Palestin merupakan ahli kepada Rome Statute. Itu satu. Yang kedua, kalau resolusi, mengikut resolusi yang kita kemukakan sebagai asas pada tindakan kita, resolusi 2334, pendakwa raya boleh mengikut artikel 15 klausa 1 yang menggunakan inisiatifnya sendiri. Dia tak perlu Israel jadi ahli. Dia panggil sebagai proprio motu lah. Itu prinsip yang digunakan tu, maknanya pendakwa raya di atas inisiatifnya sendiri berdasarkan maklumat yang didapati, dia yakin bahawa berlaku jenayah-jenayah yang berada di dalam bidang kuasa ICC. Jadi tidak timbul soal Israel bukan ahli ataupun anggota Rome Statute, maka mereka tidak boleh didakwa. Cuma sekarang ni saya fikir selain daripada tekanan-tekanan itu, wujud juga kesukaran untuk mengenal pasti siapa di kalangan general-general Israel ataupun pemimpin-pemimpin kanan kerajaan Israel yang sebenarnya terlibat secara langsung. Mereka perlu establish benda itu. Saya fikir kalau dapat mereka mengenal pasti dengan betul ada rantaian arahan itu yang jelas, maka mereka dapat kenal pasti individu-individu yang bertanggungjawab. Kerana ICC ini dia tidak dakwa negara, walaupun kita sebut kita tak dakwa Israel, tapi sebenarnya dia akan mendakwa individu-individu, pemimpin-pemimpin ketenteraan sebagai contoh, ataupun pemimpin-pemimpin negara itu sendiri, adik-adik anggota kabinet Israel sebagai contoh. Itu boleh dilakukan, dan itu yang saya fikir, saya percaya sedang dilakukan.
kalau ikut apa ni, kita kata natural process lah, sepatutnya dah berlalu dah boleh lah. Tapi rupanya tekanan-tekanan daripada pihak antarabangsa terutama Amerika tadi, kan, it will be a long process. That's why kita perlukan sokongan dari semua pihak, terutamanya media. Dan intimidasi itu bukan hanya pada ICC, tapi pada kami pun kena juga. Orang yang terlibat pun kena. Ya, sebab itu kita perlukan sokongan media. Dan insyaAllah setelah kita bawa itu, dan sekiranya boleh lobby itu sampai ke international NGOs, akan bersama-sama. This is the best way so far. Legal, yang mana secara terang-terang jelas mengikut undangan international yang boleh nak pegang Israel. Yang lain-lain itu setakat NGO, setakat kemanusiaan. So inilah satu-satunya proses yang perlu dilalui dan perlu disokong oleh semua. Ada apa lagi soalan daripada? Yes, brother. I have many questions regarding this issue. Sure. First question, don't you feel that it is too late now, after 50 or more, 50 years of occupation, 70 years of the Nakba, that you are initiating this? The second thing, that it's not the first time that you, some agencies or states going to the ICC, and all these practices looks to be failed as far as the Israelis are continuing destroying, confiscating the lands and property of Palestinians, deporting them also the country. First of all, it will never too late, because the people are still there. The genocide is still there. The harmful things are still exist. So never too late to try. And in addition to that, this is the first time NGOs from the Asia part, the South Asia Pacific part, where in this area normally we are concerning on the, you know, helping the humanitarian. So when we can bring this to the international in terms of legals, we hope that the combination from the South Asia Pacific and the European, the American NGOs, it will have some impact. Of course, the American, they will have strong intimidation to the process and strong threat to us. But inshallah, we hope someday, this is the hope of people, some other things that we can generate from this action. Actually, this action, as we know, it will go long. And we need to have a very high spirit and also a very high stamina. But we hope from this initiative, we can go into some other bigger roles, like BDS, for example. So these are the things that we hope to. So they will never too late for us, inshallah. Let us hear from It's never too late for me, because even in the case of the Rohingya, for example, it takes them almost 40 years before the Human Rights Council can finally establish an international fact-finding mission, and they start to use the word genocide, even though it has not been formally, you know, used, but they are now only willing to use after 40 years. And if you see, the ICC is only a recent mechanism. It's a creation of 2012. So I believe that if let's say they really want to establish justice, if they talk about human rights, this is the time. This is the real issue that has been, you know, haunting us for the past 60, 70 years. So for us, the NGOs, the work has to continue. And we need to, this is a form of pressure that we need to do. What else can NGOs do? What else can civil societies do? Because even the United Nations, you know, they talk about human rights. But still, it is a form of double standard when it comes to the issue of Palestine. For us, if we cannot do what the governments are doing, but at least this is our contribution. Apart from humanitarian action that Dr. Azman has mentioned just now. And what are the demands you play? What looking for what? Well, basically, we want to the ICC to recognize that there is a basis for persecution of some of the military leaders of Israel. And we want them to be dragged to the court and charged accordingly and stop the atrocities.
It sounds too ideal, but I think this is a form of pressure that we can and we are able to do as non-governmental organizations. That's great for me. But what we understand that the legal process, if there is a decision has been taken or to be taken by the ICC, who will implement it? The superpowers are with Israel. There needs to be established a proper mechanism by the UN. They can, for example, they can establish a peacemaking military, for example, peacekeeping military. At the same time, the ICC, even after, let's say that we manage to track them, and they are found guilty of committing genocide and war crimes. I mean, the world community, the countries, the nations, the United Nations, will have to decide on the way forward. I mean, that is not for us to decide now. But first things is that the first action that we must determine is for Israel to be found guilty based on the evidence, based on the huge number of atrocities that they have committed. We want them to be found guilty. I think it is very small for such kind of action. Yeah. You need state support. Of course. Who are supporting you from state? Well, from I think that's one of the reasons we introduced our way of lobbying the states. You know. Apart from that, we are also working very closely with the Coalition of the Islam International Criminal Court, the CICC. This is a very strong lobbyist group in Europe, which has very strong influence among the governments in Europe. So we are trying. We are small, we realize that, but we are trying. The Palestinian Authority, just before a few weeks maybe, they have also did the same job. Yes. So, do you have any coordination? Yes, of course. We are in communication with them. In fact, they have also given us, like I said, a list of witnesses. We at the moment, we are still studying the documents which were given to us. We are trying to determine whether we can submit that as part of the evidence to the ICC. And Malaysia has stated, can play any role? As a state, well, they can keep up on the pressure, they can introduce. In fact, the resolution 2334 was introduced by co-sponsored by Malaysia back in 2016 in December. So that's why we have taken this initiative based on that resolution. It's a very significant resolution, and it was for the first time that we got it adopted, agreed upon unanimously, 14-0, with the Americans abstaining from voting. So it is very significant when it comes to issue on Israel. Ada lagi soalan? Any more question? Okay, kalau tak ada lagi, saya ucapkan terima kasih kepada seluruh media. Thank you for coming and thank you for giving us a chance to make this properly to the media. And I'm sorry also because our brother from the embassy, the ambassador cannot come on time. He has some commitment. So we hope that we can spread it out, and inshallah we'll give you the letter. Thank you very much. Assalamualaikum.